Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin dilihat seperti cuba menegakkan benang basah apabila menyifatkan 6 pertuduhan berkaitan rasuah terhadapnya di mahkamah sebagai pendakwaan politik terpilih. Dalam ucapan dasar Presiden pada Perhimpunan Agung Tahunan Bersatu 2022 di Kuala Lumpur hari ini, beliau turut membangkitkan kononnya berlaku pemangsaan politik terhadap partinya. Mungkin Muhyiddin sudah lupa apa yang beliau katakan terhadap bekas Presiden UMNO, Datuk Seri Najib Razak, semasa berkempen pada pilihan raya negeri PRN Johor lalu. Ketika itu, Muhyiddin seolah-olah tidak mempedulikan perasaan Najib dan keluarganya apabila secara berterusan melabel bekas Perdana Menteri berkenaan sebagai pencuri dan perompak, sedangkan rayuan terhadap kes SRC International Sdn Bhd masih berjalan. Najib pernah mendakwa beliau menjadi mangsa pendakwaan politik Kerajaan Pakatan Harapan PH yang diketuai bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Selaku Menteri Dalam Negeri pada masa itu, Muhyiddin pasti sedia maklum tentang serbuan pihak berkuasa di kediaman Najib pada malam pertama Ramadan 2018. Tidak cukup dengan itu, kediaman anak-anak Najib turut digeledah, malah rumah Alayarham Tun Raha Mohamad Noah tidak terlepas daripada diperiksa pihak berkuasa. Akaun UMNO dibekukan ekoran kes SRC International dan One Malaysia Development Berhad 1MDB sehingga menyebabkan parti itu berdepan kesukaran untuk menguruskan kewangannya termasuk pembayaran gaji kaki tangan di ibu pejabat. Semua penderitaan dan aib tersebut terpaksa ditanggung Najib dan UMNO ekoran dendam politik pihak tertentu yang mahu memastikan bekas ahli parlimen Pekan itu dipenjarakan manakala partinya dikuburkan. Ironinya, Muhyiddin mendakwa situasi serupa yang sedang dihadapi beliau dan Bersatu dengan melibatkan 6 pertuduhan berkaitan rasuah sebagai pendakwaan politik terpilih dan pemangsaan politik.